Oke, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Assalamualaikum, Cikgu. Anak-anak tingkatan 4 2021 ya. Ini yang paling special lah. Cuti paling lama di dunia. Ini mencipta sejarah. Dan belajar pula tajuk yang paling pertama diperkenalkan di Malaysia. Jadi bersyukurlah semua yang pertama aja ya. Okey, jadi pelajar kalau nak tanya apa-apa boleh on mic dan off mic, ataupun bila nak tanya apa-apa boleh tulis di ruang chat. Tulis di ruang chat ya. Okey, bagi tahu rakan-rakan kita yang belum masuk kelas 4PA, 4K, 4P, kita akan ulang kaji hari ini adalah bab 1. Bab 1 ini kenapa nak ulang kaji? Sebab sewaktu kita naik dulu mood kita masih tak stabil. Baru nak mula warm up sudah cuti eh. Okey, baik. Saya akan share screen. Pelajar boleh tengok buku teks. Saya dah masuk semalam buku teks digital. Mungkin pelajar dah boleh ambil lah eh. Okey, apa-apa boleh tulis di chat. Perkongsian kita pun saya akan tuliskan di situ lah eh. Jadi saya harap pelajar dapat bersama dengan saya lah eh. Ada yang dah masuk dah. Keluar pula eh. Okey, pelajar, nampak apa yang saya presenting? Kalau nampak, tulis dekat chat. Suara saya jelas ke tak jelas? Juga boleh tulis di chat. Kalau jelas, bagi tahu. Okey, Umar kata nampak. Okey, Farid kata okey, cantik. Agak-agak line kita ni, walaupun batu gajah ni banjir, kita okey. Baik pelajar, kita nak slow and steady, kita akan belajar satu jam saja. Lepas itu kita akan buat latihan dan latihlah. Okey, baik. Kita masuk bab satu, tajuk kita ialah warisan negara bangsa. Tajuk yang pelajar cukup benci pada mula-mula sekali kan. Tambah pula baru kenal Cikgu Gani kan. Cikgu baru masuk ke Tiwa. Jadi mood tak ada lah. Okey, tajuk kita ni. Warisan negara bangsa. Dalam dua SK yang awal. Salah satu ini mesti akan disoal dalam SPM tahun lepas. Bab satu, bab dua. Jadi dalam waktu PKPB sebulan ni, saya akan ulang. Saya nak anak-anak saya ni sekurang-kurangnya dapat kuasai. Okey. Apa yang kita nampak awal-awal, dalam bab ini kita akan belajar tentang ciri-ciri pembentukan negara bangsa. Kalau pelajar ada, nota pun boleh tanda. Kita belajar balik. Selepas itu kita akan belajar tentang Kesultanan Melayu Melaka. Yang kita belajar empat tu lah. Ingat balik empat yang kita belajar tu. Iaitu Raja, Undang-Undang sampai Rakyat. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga dalam bab ini pelajar belajar tentang sistem pentadbiran. Dan yang terakhir ialah perundangan. Baik, ada empat ni. Jadi kalau kita tengok balik dalam soalan kita, kalau pelajar tengok bab 1 tingkatan 4, awal-awal dia mesti tanya tentang peta. Dia takkan lari dah. Kalau kita nak tengok ataupun kita nak kuasai, sama juga dalam bab awal modul kertas 2, dia akan tanya
apa yang kita belajar tentang kerajaan awal? Di sini kita tengok ya. Soalan bab 1. Pelajar nampak soalan yang akan ditanya ialah berkaitan dengan tiga buah kerajaan awal alam Melayu. Markah tiga huruf Roman. Bila huruf Roman, cikgu dah bagi tahu jawapannya pendek, jelas. Okey, siapa boleh bagi jawapan ni? Boleh tulis jawapan dekat chat sekejap. Kerajaan apa yang kita nak ambil? Yang paling mudah kita ingat. Boleh rujuk buku teks. Sambil-sambil kita belajar, kita terus latihan. Okey, kerajaan apa awak nak tulis yang paling mudah? Syakir kata Champa. Okey, Champa okey lah tu. Angkor. Tirah kata Angkor. Haras kata Funan. Syakir Sriwijaya. Baik, kalau kita tengok dekat buku, cuba tengok dekat buku teks. Pelajar nampak kerajaan Funan, Champa, Sriwijaya. Itu ada lagi sambung. Melaka, Johor, Riau. Kalau kita nak ambil jawapan ini mudah, yang mudah-mudah saja. Jangan kita pening-pening. Sudah tentu jawapan pertama kita yang paling mudah ialah Kesultanan Melayu, tak boleh lah. Melaka. Itu paling mudah. Yang kedua, kita tulislah. Barulah kita pergi jauh sikit. Johor, Riau. Itu pun tak kira tak jauh lah. Keluar sikit daripada situ, Kedah, tua. Kita ambil Tanah Melayu je. Kalau nak sambung lagi, Funan, Sriwijaya dan lain-lain. Itu sebab soalan pertama ni, jangan salah. Kalau kita tengok soalan kita, okay, kalau kita, saya buka sekejap, soalan objektif, kita akan nampak bahawa pengujian soalan kita, dia takkan lari daripada apa yang saya cerita pada awak. Dia takkan lari dah. Kalau awak nak skor, kuasai bab awal-awal ni. Okey. Seterusnya situ kita nampak. Dekat buku teks kita nampak. Okey, pelajar boleh tanda latar belakang. Yang ini kita kena ingat. Kita kena hafal. Sebab apa? Ini yang saya soal tadi. Ini saya nak tunjuk kertas satu. Saya besarkan sikit. Soalan satu, biasanya dia akan tanya awal-awal yang kita belajar. Itu saya minta pelajar. Kita tengok di sini. Ini yang saya soal tadi. Tentang Funan sampailah Angkor dan Majapahit. Okay, selamat datang Syed. Lewat sikit Syed ni. Kena tahan dengan Cikgu Din. Okey. Kalau kita tengok di sini, yang pertama tadi kita dah jawab dah. Clear. Soalan kedua, ciri-ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu. Cuba tengok dekat kita punya soalan ini. Dia tanya, ciri-ciri negara bangsa alam Melayu, markah 3. Okey, good. Macam mana kita nak dapat 3 markah? Ini nota. Siapa yang belum ada nota, belum ada bahan kata 2, nanti mesej cikgu untuk dapat. Okey. Kita tengok ciri-ciri negara bangsa. Saya akan terangkan fakta, huraian, contoh. Pelajar tolong terus masuk dalam awak punya pen drive. Kalau tak kita. Okey, yang pertama raja. Ini fakta. Kalau saya tulis fakta tu pelajar faham. F. Okey, raja ni apa? Raja ini ialah orang yang menjadi tonggak utama kerajaan.
Dan rakyat ini sentiasa taat. Raja mempunyai ketaatan daripada rakyat. Kalau pejabat dapat dua huraian ini pun dah okey. Ini kita panggil sebagai huraian. Huraian 1A. Huraian 1B. Ini contohlah. Contoh 1A. Okey, kalau kita letak contoh, saya letak warna lain. Pelajar tolong ingat di sini, pelajar. Pelajar akan dapat 3 markah. Ataupun 4 markah. Baik, cuba ulang balik jawapan saya. Pelajar tulis dekat chat. Dengan menggunakan perkataan raja, pelajar akan dapat 3 markah. Okey, cuba tulis jawapan dekat chat. Saya nak tengok. Pelajar faham tak faham? Mulakan dengan intro kita. Apa intro kita nak ambil? Ciri negara bangsa. Ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu ialah. Okey, sambung. Nak dapatkan 3 markah. Cikgu tengok jawapan di chat. Baru cikgu terangkan. Cikgu bagi 4. Nak 3 je. Okey. Fahmi kata Kesultanan Melayu. You tadi. Oh, tadi jawapan tadi. Okey. Cuba tengok apa jawapan awak. Mana fakta, mana huraian, mana huraian. Contoh. Okey, tolong tulis dekat chat kita. Okey, pelajar bagi respon. Wake up. Jangan tidur. Sebab awak bersama cikgu yang awak rindu suaranya. Di mana jawapan pelajar ni? Ajak tengah fikir. Tak payah fikir sebab jawapan saya tadi, saya dah bagi. Saya dah bagi fakta. Saya letak balik. Fakta, huraian, huraian, contoh. Saya dah bagi 4 tadi. Pelajar cuma nak keluarkan balik saja. Okey, saya ulang balik. Baru saja belajar, kita dah lupa. Cuba kita tengok balik. Raja tonggak. Raja tonggak. Dua benda tu. Rakyat taat. Contohnya, raja campak dianggap suci. Okey. Saya nak tengok awak ingat tak ingat? Tulis jawapan pada chat. Ataupun ada pelajar nak on mic, cakap pun boleh juga eh. Tak ada masalah. Muaz macam nak jawab je. Ciri negara bangsa kerajaan Melayu ialah raja. Okey, raja 1 markah. Raja tu 1 markah. Ira dah tulis. Raja ialah tonggak utama kerajaan. Baru dapat 2 daripada 3. Undang-undang tu saya belum masuk lagi ni, Rosyah. Saya nak bagi raja dulu. Kalau Syed punya jawapan, baru 1 markah. Sebab saya nak bagi yang mudah dulu. Kita kuasai raja, kita akan dapat 4. Raja, tonggak, rakyat taat, dan contoh. Contoh tadi apa? Raja campa sebagai pemerintah suci. Good, Era. Barulah kita dapat 4. Jadi kalau kita nak ingat, kita kena biasakan tulis. Jangan ikut ayat buku teks. Ikut ayat kita je. Ciri negara bangsa kerajaan Melayu ialah raja sebagai tonggak utama.
Raja sebagai tonggak utama. Di sini dah ada dua poin. Raja itu satu markah, tonggak satu markah. Okey. Dan rakyat taat kepada raja. Contohnya, kita bagi raja campur tadi lah. Jadi saya tengok jawapan, akhirnya ramai yang okey lah. Rishi tu, Rishi Farid dapat 3. Kalau Farid ni, kalau jawapan yang dianggap suci tu, boleh bagi raja campur lagi bagus lah. Fahmi pun dia tulis suci, ada raja campur. Taat, okey good. Itu soalan kita bila kita belajar pendek je. Raja. Okey, sambung lagi yang kedua. Fakta yang kedua. Tadi markah kita 3. Tiba-tiba markah kita 6. Kita pergi pada fakta yang kedua. Yang ini kita ingat negara aja. Negara kita mesti ada raja. Mesti ada undang-undang. F2. Ini F2. Apa itu undang-undang? Apa guna undang-undang? Undang-undang ini digunakan untuk kesejahteraan sebuah kerajaan. Contohnya, saya letak warna hijau. Majapahit mengamalkan undang-undang Kutara Manawa. Yang atas tadi, pelajar dapat 4. Yang kedua ini, pelajar dapat berapa? 4 juga. Sebab undang-undang ini dalam wilayah pengaruh dan panduan kepada pentadbir. Masuk undang-undang Malaysia ni dalam negara Malaysia je. Kalau negara Thailand, lain, tak terlibat. Dia dalam kita punya pengaruh saja. Jadi kalau kita tengok di sini, sini 4 markah. Sini pun 4 markah. Dah dapat 8 pelajar. Bermaksud kita menghafal 2 dengan betul, kita dapat full mark. Yang lain-lain itu memadai kalau kita dapat, paling-paling tak ada pun, fakta. Wilayah pengaruh, rakyat. Sebab apa? Dalam keempat-empat ciri ini, boleh diberi 8 markah. Boleh diberi 8 markah. Jadi saya harap pelajar tolong tengok betul-betul. Sebab kalau 8 markah banyak ni. Di sini kalau wilayah pengaruh, rakyat menerima dan memperakui pemerintah. Contohnya kerajaan Funan. Sini mungkin 3 poin. Ataupun 4. Di sini, rakyat, apa huraian dia letak sini? Wilayah yang setia kepada raja dan tidak menderhaka. Contohnya Sriwijaya. Yang mana dia akan minum air sumpah. Rakyat akan minum air itu dalam satu majlis. Persetiaan ni maksudnya dalam satu majlis. Ini pun kita letak katakan 3. Belajar. 4, 4, 3, 3. 8 tambah 6. 14 markah. Itu sebab kalau kita tengok sini, dia boleh uji 3, 6, 8. Dia bagi 10 pun boleh. Okey, jadi saya harap pelajar jelas yang pertama. Itu sebab kalau kita tengok bab 1. Sorry sini. Okay, cuba tengok soalan objektif yang pertama ni. Apakah ciri act? Di sini ada jawapan yang salah. Kita kena potong jawapan yang salah dulu. Jadi apa ciri act yang kedua? Raja kita jawab. Rakyat lah sekali. Wilayah pengaruh. Act. Good. Undang-undang. Kenapa? Jawapan ini tak ada kaitan ni.
Kesenian ni langsung tak ada kaitan. Ini tak ada kaitan. Ini tak ada kaitan. Soalan ini, kita panggil jawapan yang pada saya Aras yang paling mudah. Good Aras eh. Okey, soalan dua. Bagaimana wilayah pengaruh ditentukan? Ramai betul. Okey, yang ini. Bagaimana wilayah pengaruh melalui sungai yang memisahkan? Kita tengok lagi jawapan lain. Ada kata C. Nisa kata B. Azhar kata B. Okey. Kalau kita tengok di sini. Ini tak ada kaitan. Ini tak ada kaitan. Ini pun tak ada kaitan. B. Good. Sebab dalam SPM tahun depan, kita ada 10 bab. Setiap bab ini, dia akan soal dua soalan objektif. 10 daripada bab ini, darab 2, 20. Ha, ingat pelajar ya, kita jangan kita buang. Okey. Ini telaga. Kalau kita tengok dekat buku teks ada ni. Telaga ni kita tengok pada bawah sekali. Inilah yang rakyat akan minum air sumpah di Sriwijaya. Soalan ditanya, terus direct saja. Ini persetiaan antara pemerintah dan golongan yang diperintah. Persetiaan ni senang cerita, dia macam janjilah. Macam ada ni Rosya keluar pula tu eh. Pergi goreng muruku ke apa? Okey. Habis kita bab yang awal. Kalau kita tengok di sini Sriwijaya. Ini pelajar boleh tengok. Okey. 1.1 ada nak tanya ataupun perlu saya ulas balik. Jelas atau tidak jelas? Sebab pelajar perlu ingat dalam bab ini, subtopik 1, negara ciri. Okey, good Syahid. Farid kata gelap. Oh, macam itu saja jelas Farid ya? G-E-L-A-Z. Oh, ini baru. Budak-budak baru nak up ni dia. Dia bahasanya, bahasa WeChat. Okey, good. Thank you. Okey, ada lagi pelajar daripada sekolah lain yang masuk. Juga selamat datang ke kelas yang sentiasa ceria. Okey, baik pelajar. Kita pergi 1.2. Susah sikit. Kita tengok di sini 1.2. Okey, ciri-ciri negara bangsa Melaka. Yang tadi kita belajar overall di Asia Tenggara. Ada juga jawapan di 1.1, ada dalam 1.2. Contohnya apa? Apa yang ada? Apa yang diulang balik? Cuba dia tengok, ingat balik. Apa ciri yang ada dalam 1.1 diulang dalam 1.2. Ada undang-undang? Good. Ada wilayah pengaruh? Ada. Rakyat ada? Ada. Sekurang-kurangnya pelajar akan dapat balik jawapan. Okey, kita tengok soalan ini. Okay, baik kita tinggal dulu. Tengok soalan yang kedua ni. Okey, pelajar boleh rujuk. Kelas 4PA dia ada buku. Boleh rujuk buku awak. Okey, dia kata apakah konsep? Pelajar kena garis konsep. Saya ulang balik. Biasakan 5M. Membaca. Apa itu? M kedua apa dia? Saya nak tengok pelajar ingat tak ingat. 5M yang selalu saya sebut. M yang pertama, membaca. M kedua?
menggaris. Good. M ketiga. M tak menulis. Belum. M yang ketiga. Me apa? Menganalisis. Merangka. Merangka. Yang keempat. M keempat. Ada lah, lupa dah koma ni. Menulis. Menulis tu menjawab lah. Good. Boleh lah. Right? Okay. M yang kelima. M yang kelima ialah. Last. Bila kita dah jawab apa kita buat. Biar contoh gitu je. Memeriksa. Memeriksa ataupun nyema. Apa pergi menghapai pula parit. Ya Allah. HP waktu dia rumah. Ini hari periksa. Tak apa, tak apa. Kita santai-santai belajar ni. Jangan kecil hati. Kalau kamu rasa kecil hati, lepas ni more kita makan roti canai. Okey, baik. Okay, tengok konsep wilayah pengaruh. Kita buka buku teks. Dia kata konsep wilayah pengaruh. Ciri negara bangsa Melaka ini, dia kata di sini apa? Ada beberapa ciri. Okay, kita tengok di sini. Pertama ialah kerajaan, rakyat, kedaulatan, wilayah pengaruh, undang-undang sampai lambang kebesaran. Kalau ditanya ada berapa? Ada enam. Satu, sini satu. Rakyat 2, 3, wilayah pengaruh 4, 5 undang-undang dan lambang 6. Kalau kita tengok soalan pelajar, apakah konsep wilayah pengaruh dalam Kesultanan Melayu Melaka? Tanpa saya bagi jawapan, tanpa saya terangkan lagi, apa yang awak faham? Apa konsep dia? Tengok dekat nota awak ni ada. Kalau tengok dekat nota. Kalau siapa tak ada nanti mesej cikgu. Cepat-cepat takut nota ni habis. Tak ada lah ya. Kita nampak sini ya. Kita nampak ini kerajaan alam Melaka. Dia lebih detail. Kita di sini. 1.2 sekarang. Senang kita baca. Okey, apa tu kau pelajar faham tentang konsep tadi? Ada soalan, okey. Konsep wilayah pengaruh dalam Kesultanan Melayu Melaka ialah, okey, siapa boleh bagi respon? Di mana kita nak ambil? Katakan ini buku teks. Di mana kita nak ambil jawapan? Kita akan ambil jawapan pada awal-awal ni. Sultan warna merah ni. Tentang kepentingan pembinaan dan perkembangan sebuah negara bangsa. Yang ada sistem pentadbiran, peraturan, masyarakat yang tersusun dan corak politik. Dalam Melaka ni kita dah cantik dah. Pelajar macam mana nak faham konsep? Keluarkan 2P. Ini cuba letak sini P. Huruf P besar. P apa yang kita nak ambil? Pentadbiran. Itu sebab kita belajar zaman Melaka ni. Ada sistem pembesar 4 lipatan. Lepas tu dia ada peraturan. Dia ada undang-undang dia sendiri. Azhar kata taklukan mulai peperangan. Orang dah bagi jawapan lain perginya. Dia boleh juga Azhar. No problem. Tengok ini. Kita nak bagi yang mudah dulu. Okey. Daripada sini, kita nampak Melaka ni hebat lah. Kalau soalan tanya, buktikan kehebatan kerajaan Melaka. Ini kita nak buktikan. Kita akan tengok satu-satu. Soalan satu clear. Nampak dia minta sini. Perincian kepada apa yang kita akan belajar nanti. Huruf Roman. Walaupun huruf Roman. Tapi dia garis macam ini.
Maksudnya pelajar kena jawab ayat lengkap. Okey, kita tengok satu-satu. Kerajaan. Ini F1. Fakta 1. Sama juga dengan tadi, kerajaan ada raja. Okey. Dan raja ini, cikgu dah bagi tahu tadi Melaka dikukuh dengan sistem pembesar 4 lipatan. Apa itu 4 lipatan? Di mana kita nak tengok? Tengok bawah ni. Ini sistem pembesar 4 lipatan. Kalau kita tengok yang ada 4, raja dibantu oleh bendahara. Ini 4 dia. Bendahara lagi, Temenggung, Laksmana, Syah Bandar dan sebagainya. Itu kita nampak. Itu sebab Melaka ini, kalau kita sambung lagi, dia ada 4 lipatan. Dia selepas kedatangan Islam, dia menggunakan gelaran Sultan. Parameswara belum Sultan. Dia bermula daripada Sultan, contohnya Sultan Mansur Shah, Muzaffar Shah, Alauddin, Mahmud. Jadi kita nampak nama-nama orang dulu-dulu kan. Sedap. Mansur ada lagi. Alauddin, mana ada nama Alauddin sekarang ni? Ada. Siapa kawan namanya Alauddin? Kalau ada, saya nak bagi hadiah. Tak ada dah nama-nama lama ni. Nama-nama baru eh. Syakir. Okay, nampak itu eh. Nama lama eh. Okay. Cuba kita tengok yang kedua. Kita tengok soalan ni. Wilayah taklukan. Mana kita nak ambil belakang ni pula. Kita pergi sini dulu. Wilayah pengaruh. Undang-undang. Lambang. Mana wilayah taklukan cikgu? Okey, sebelum. Nanti kita akan jumpa. Wilayah naungan. Okay, kita tengok di sini. Apa itu rakyat? Rakyat ini kita lah. Rakyat itu dia ada dua saja di zaman Melaka. Orang Melayu dan orang laut. Orang laut ni kira orang asli lah, orang tempatan awal eh. Yang kita nampak banyak membantu Parameswara untuk memerintah Melaka pada peringkat awal. Okey. Kedaulatan. Nama pun daulat. Daulat ini adalah lambang. Okay. Bila kita ada daulat, bila kita merdeka misalnya, kita akan diiktiraf. Contohnya dinasti Ming yang datang ke Melaka membawa kepada hubungan Cina dan Melaka. Okay, saya laju sikit supaya awak nampak. Wilayah pengaruh. Wilayah pengaruh menunjukkan kawasan pemerintah yang diakui oleh rakyat. Sama ada melalui ini. Penaklukan. Kita takluk negara itu. Naungan. Kita tak takluk tapi kita naung dia je. Dia bayar cukai pada kita. Perkahwinan. Dan yang terakhir, undang-undang. Hukum kanun. Undang-undang laut. Okey, kalau kita tengok di sini, mana nak jawab ni? Jelaskan maksud dan berikan contoh wilayah bagi wilayah taklukan. Pelajar nak jawab macam mana? Apa beza wilayah taklukan dengan wilayah naungan? Itu kita tengok situ eh. Nampak soalan macam senang je. Macam ini soalan kesalahan jenayah. Ada esei ni kan. Ini undang-undang eh. Jelaskan ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. 8 markah. Mak tumpah ke mak? Bila dia kata 8 markah. 8 markah ni
Seelok-eloknya pelajar jawab dengan fakta huraian contoh. Baik, cikgu nak pelajar cuba tulis jawapan di chat ciri-ciri negara bangsa Melaka ini untuk dapat 8 markah. Pelajar tak payah pening sangat. Kita ambil 2 fakta awal saja. Kita dapat dah. Kerajaan dengan rakyat. Sekurang-kurangnya kita dapat 6 markah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Paling-paling sikit 6. Okey, cikgu nak pelajar tulis jawapan di chat. Soalan kita ialah, jelaskan ciri negara bangsa. Cikgu cuba copykan soalan ini. Sebab ini soalan yang menarik untuk kita bincangkan bersama. Okey. Take time. Sambil-sambil minum Milo. Cuba tulis jawapan. Jelaskan ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Okay, siapa boleh tulis fakta? Aku ingat fakta 6 tadi pun dah dapat markah. Okay, dapat itu pun dah okey. Sekarang kita nak jelaskan kalau boleh jawapan kita ada fakta, ada huraian, ada contoh. Cuba saya letak sini. Pelajar cuba catat balik saja. Kita tengok awak ingat, tak ingat. Sebab kita sejarah ni, dia tak boleh belajar laju. Dia kena slow and steady. Dan pelajar kena praktik, praktik, praktik. Okey, boleh bagi respon dekat ruang chat. Jangan keluar dulu eh. Saya dalam pukul 11.25 saya akan bagi link dan kita akan buat quizzes lepas itu eh. Kita akan buat berakhir dengan quizzes bab 1. Jadi saya akan bagi link, pelajar akan masuk, pelajar akan nampak pertandingan kita dalam quizzes untuk latihan menjawab bab 1. Okey, mana jawapan pelajar? Okey, Syed dia kata ciri negara bangsa Kesultanan Melaka adanya raja. Good, Syed sekurang-kurangnya dia dapat 2. Daripada tak ada langsung, Syed dah dapat 2 markah. Syed Junior. Okey, ada lagi jawapan lain? Kalau boleh kembangkan jawapan Syed tu pun cantik. 4 lipatan tadi cikgu bagi tahu contohnya apa? Dalam 4 tadi. Ada 4 jawatan besar tu kan. Ataupun 5 tu. Okey, kamu yang lain? Okay, good. Faik sambung. Faik menyambung contoh jawapan Syed tadi. Eh. Faik menambahkan jawapan Syed bagi sedap. Baru dapat 3 markah tu Faik. Campur 2, 3. Farid. Kalau kita tengok jawapan Farid dengan adanya raja, ada 4 lipatan. Selepas kedatangan Islam guna nama Sultan. Baru dapat 4 markah Farid. Okay. Kalau kita tengok Fatin, ada raja, 4 lipatan, contoh, 3. Atira, raja, 4 lipatan, jawatan, baru 3. Kita nampak situ.
Wani, wilayah, huraian satu, baru dapat dua. Jadi kita nampak, kalau 8, pelajar dapat 6 itu pada cikgu dah cantik lah. Kita janganlah, oh dapat cikgu, macam mana nak dapat 20 markah ni. Nak dapat 20 markah bukan senang pelajar. Nak dapat 8 bukan senang. Nak dapat 8, kalau macam ini, kebat. Ini mungkin pelajar boleh jawab. Soalan A, katakan awak dapat 6. Bagaimana undang-undang memastikan keunggulan negara bangsa sesebuah kerajaan? Macam mana negara kita ini dipandang tinggi oleh negara luar? Di soalan B ini, pelajar dah mungkin hilang markah. Soalan C, kepentingan. Dapat balik markah. Kepentingan apa guna undang-undang? B, mungkin pelajar tak boleh jawab. A, mungkin dapat 6 saja contohnya. Kalau C, jangan hilang markah. Apa kepentingan undang-undang kepada negara? Apa guna undang-undang kepada negara kita? Ini kalau boleh, jawapan kita fakta, huraian, contoh dan inference. Kalau boleh. Kalau tak boleh, jawablah mana yang kita mampu. Tak boleh dapat A, dapat B. Tak boleh B, dapat C. Tak boleh C, dapat E. Jangan gagal. Okey, cuba tengok. Soalan kebat ni, saya harap ramai boleh bagi respon jawapan ni. Kepentingan undang-undang kepada negara ialah, ialah tu fakta, huraian. Contoh apa? Macam zaman PKPD ini kan, ada undang-undang kita. Apa guna undang-undang ni buat? Okey? Cikgu, kopikan soalan ini. Sekali lagi kita share jawapan bersama. Baru kita nampak jawapan kita ni, betul ke salah cikgu? Okay, cuba pelajar tengok soalan kebat kita yang pertama kita bincang pada pagi ini. Okay, take time, ambil masa. Keluarkan fikirkan betul-betul. Sebab kelas sejarah kita seminggu sekali saja. Takkan tak boleh bagi masa sikit kan? Rishi, tak ada jawapan? Masih makan murku ke? Pada pandangan saya, good side. Jawapan itu saya suka. Itu intro yang betul lah. Kepentingan undang-undang kepada negara atau kerajaan, mengukuhkan kerajaan dan melindungi rakyat. Itu dua-dua fakta. Patutnya Syed boleh bagi huraian. Macam mana kerajaan boleh kukuh? Dengan undang-undang ini, negara kita akan dihormati oleh negara luar. Di mana? Huraian lagi. Negara luar akan apa? Membuat hubungan diplomatik dan kerjasama ekonomi. Contohnya, hubungan diplomatik antara Malaysia dengan China memudahkan kemasukan vaksin COVID ke negara kita. Fakta, huraian, huraian, contoh. Ini menunjukkan sudah masuk inference. Cuba pelajar cuba jawab macam itu. Okey. Satu cubaan yang baik, Syed. Okey, yang lain-lain mana lagi? Ramai lagi ni. Ramai ni. Tapi di chat Syed seorang aja.
Kewani, kepentingan undang-undang kepada sebuah negara atau kerajaan ialah dapat melayakan rakyat yang setia kepada negara dan ekonomi negara dapat. Okey, dia lebih kurang jawapan Syed juga. Jawapan tu tak ada huraian lanjutan. Boleh, lepas ni kita latih kan ni. Kita biasakan bagi huraian. Sebab bila guna dan ni, sudah macam nak tutup dah jawapan. Sedangkan kita punya markah kita, kalau kita tengok tadi, berapa markah? 6. 6 markah ni tinggi. Ada yang baru masuk, selamat datang. Ada 15 minit lagi kelas kita. Izzat ni, baru bangun tidur Izzat kan. Pergi tengok banji dia betul gajah kan. Macam ketua kampung lah juga. Okey, Izzat masuk, Kis keluar. Ganti ya, kau pakat komen ni. Okey, ada lagi jawapan lain? Kalau tak ada, kita nak tengok sedikit kertas satu pelajar. Wah, baru ada jawapan. Okey, kita tengok jawapan pelajar. Kita tengok Fatin. Kepentingan undang-undang kepada sebuah negara ialah mengekalkan kesejahteraan negara. Okey, satu markah, Fatin. Hal ini kerana, okey, penanda wacana yang baik, rakyat akan patuh kepada undang-undang negara. Satu markah. Masyarakat akan hidup dalam keadaan harmoni tanpa sebarang masalah. Huraian kedua, contohnya ketunaya, perbalahan kaum dan perusuhan. Fakta satu, huraian dua, contoh satu. Empat. Okey, makin baik jawapan. Ni Rasha, kepentingan undang-undang ialah rakyat bebas mengamal kepercayaan agama masing-masing berdasarkan peruntukan undang-undang. Huraian dia, supaya kehidupan teratur. Fakta, huraian, huraian. Kalau di Rusia nak tambah di sini sepatutnya, ini kerana negara kita terdiri daripada masyarakat majmuk yang berbilang agama. Seperti agama, contohlah tu. Atira, mengukuhkan sebuah kerajaan. Fakta, rakyat mematuhi peraturan, huraian, dan mentaati pemerintah, huraian. Oleh itu, ekonomi negara dapat dimajukan serta rakyat dapat hidup dalam keadaan aman dan damai. Bila sebut oleh itu ni, Atira, ini sudah pergi pada inference. Fakta, huraian, huraian, inference. Contoh tak ada. Jadi kita nampak jawapan ada beza. Ada bagi fakta. Itu bila kita buat macam ini. Satu keuntungan kepada pelajar kelas kita ni, kita dapat percambahan. Sebab kita dah bercampur daripada kelas baik, sederhana dan kurang sederhana. Okey. Okey, ada nak tanya setakat ini? Clear ke? Masih boleh ikut kelas saya? Saya harap boleh. Semua masih bersama dengan saya. Okey, terima kasih. Okey, baik. Cuba kita tengok sedikit soalan objektif 1.2. Okey, tengok di sini. Soalan 7. Berikut merupakan satu ciri negara bangsa pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Diletak kerajaan. Bagaimana sebuah kerajaan itu boleh muncul? Macam mana kerajaan itu ada? Macam mana kerajaan kita ada? Okey, good. Ramai jawab A. Sebab soalan ini mudah. Okey, soalan B. Soalan B pula. Soalan 2. Golongan di perintah, kita lah ya. Dan golongan pemerintah, sultan. Apa kesan dia? B. B. Mewujudkan persefahaman. Sebab masih mudah. Sebab dalam soalan kita ni,
kita kena tengok semua. Okey, ini Laksamana Cheng Ho menjalinkan hubungan. Apakah kesan? Pada waktu itu, takkan nak jawab pendidikan. Mana ada pendidikan? Takkan nak jawab meluaskan wilayah. Good, ramai jawab. C, mendapat pengiktirafan. Ha, lepas ini kita akan buat quizzes. Link saya dah bagi dekat chat atas. Nanti saya bagi sekali lagi. Belajar eh. Baik. Kelas kita PDP 1 jam saja. Lepas ini saya akan bagi link kehadiran. Lepas itu pelajar jangan keluar lagi. Kita nak buat quizzes. Okey, saya akan bagi link kehadiran dulu. Pelajar boleh tulis apa? Kehadiran kelas anda. Saya hanya bagi masa lebih kurang 15 minit saja untuk isi kehadiran. Tolong jangan panjangkan kepada rakan yang tak hadir. Siapa yang panjangkan, saya sumpah jadi kata. Okey. Isi kehadiran. Isi dulu kehadiran. Dah isi kehadiran, kita akan pergi menjawab quizzes secara online. Okey, dah ada seorang respon. Tiga respon. Okay, saya tunggu dulu pelajar bagi respon kehadiran. Okey, pelajar boleh tengok link quizzes yang saya dah letak dalam kita punya chatting. Okey, pelajar boleh klik itu. Ada 20 soalan. Saya bagi dia punya kod sekejap ya. Okey, tulis dulu kehadiran. Kod kita ialah empat enam lapan enam enam empat. Kod quizzes eh. Okey, boleh join quizzes sebelum kita berakhir kelas kita pada pagi ini eh. Okey, saya tunggu di sana. Empat enam lapan enam enam empat. Okey, masuk dulu. Okey, berapa orang saja masuk? Baru saya start. Okey. Baru ada 1 2 3 4 5 6 7 8. Oh, ramai dah. Okey, 9.
Okay, good, good. Click, Wizis. Kita nak uji kekuatan kita. Bahawa ada 9 orang. Link ada dalam ni. Dekat chat tu. Okay, ada 11. Okay. Okay, saya tulis balik link bagi yang terkeluar. Bawa ada 15. Kod kita 4, 6.